Dan seterusnya, meja kini trending juga memberi fokus penuhnya kepada MH370 ini juga, di mana Hilal Azmi telah pun bersedia. Mungkin Hilal, saya tertarik dengan usaha yang digerakkan oleh anak-anak muda kita, Hilal. Ya. Pelbagai perkara dibuat selain daripada syarikat, NGO, agensi kerajaan dan badan-badan bukan kerajaan, NGO yang terlibat dalam usaha mendekati keluarga dan segala usaha yang dilakukan ketika ini. Anak muda, satu gerakan yang solid kita boleh kata. Hilal, apa ceritanya? Betul. Sememangnya anak muda memang banyak menggerakkan sokongan moral melalui media sosial dan sedang berlangsung sejak 2 petang tadi ialah acara sama-sama MH370. Ia satu inisiatif yang digerakkan golongan muda untuk mengingati dan mendoakan keselamatan pesawat MH370 dan pelbagai aktiviti sedang berlangsung hingga jam 9 malam ini. Antara aktiviti yang diadakan ialah bacaan puisi, grafiti, persembahan akustik, pameran seni dan ruang untuk berkongsi ucapan dan harapan untuk MH370. Sama-sama MH370 diadakan di ruang SS18-6 Subang Jaya. Pengguna media sosial mula berkongsi kemaskini gambar dan informasi berkaitan acara tersebut di Twitter dan Instagram. Antara yang menyokong acara ini ialah Ultimate, Band Ramli dan Kumpulan Pesawat serta ramai lagi. Solat sunat hajat serta bacaan Yasin juga akan diadakan selepas maghrib. Bagi anda yang mahu mengikuti perkembangan lanjut, boleh follow sama-sama KL di Twitter.